Para nabi tidak mewarisi, tidak mempusakakan dinar atau dirham, yakni duit, ringgit dan harta benda. Tetapi para nabi mewarisi kepada kita ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد. Muslimin hadirin yang dikasihi sekalian, pertama-tamanya marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas limpah kurnia dan keizinan daripada Allah dapat sama-sama kita menghadirkan diri ke rumah Allah pada petang ini untuk sama-sama kita menunaikan tanggungjawab dan juga kewajipan kita sebagai hamba kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati dan memberkati kehidupan kita. Sambungan daripada apa yang disampaikan di dalam khutbah tadi, kita berbicara berkaitan alim ulama yang mewarisi tugas para nabi untuk mengajar dan juga membimbing umat manusia ke jalan Allah, sebagaimana yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sepotong hadis yang diriwayatkan daripada Abi Darda radhiyallahu anhu. Kata Abu Darda, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa innal ulama warasatul anbiya wa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر أو كما قال. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ulama-ulama itu adalah pewaris para nabi, mewarisi kerja dan tugas-tugas para nabi untuk menyampaikan ilmu dan agama kepada umat. Kerana Nabi sudah tiada dan tidak ada Nabi lagi selepas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena baginda lah yang merupakan utusan yang terakhir yang diutuskan oleh Allah. Maka tugas baginda diambil alih dan diteruskan oleh para alim ulama yang ada di kalangan kita. Dan kata Nabi, wa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Para nabi tidak mewarisi, tidak mempusakakan dinar atau dirham, yakni duit, ringgit dan harta benda. Tetapi para nabi mewarisi kepada kita ilmu. Para nabi meninggalkan kepada kita ilmu yang kemudiannya diwarisi oleh para alim ulama. Maka Nabi kata, siapa-siapa yang mengambil warisan tersebut, siapa-siapa yang mengambil pusaka yang ditinggalkan oleh Nabi, yakni ilmu, faqad akhadha bihazzin wafirin, maka sesungguhnya dia telah mengambil bahagian yang banyak, yang baik untuk diri dia dunia dan juga akhirat.
Di sini kita dapat melihat bagaimana tingginya kedudukan ulama di dalam agama kita, karena mereka mewarisi tugas para nabi. Sebab itulah dalam hadis yang kita baca dalam khutbah tadi menceritakan kepada kita bahawasanya para alim ulama ini semakin berkurangan lebih-lebih lagi dalam dunia kita di akhir zaman ni. Setahun dua, sebulan dua ataupun sehari dua ni kita tengok dalam media-media sosial menceritakan kepada kita tentang kematian-kematian alim ulama. Dan yang terkini kita tengok bagaimana Syekh Ali As-Sabuni rahimahullah, satu orang ulama yang banyak berjasa di dalam dunia Islam, telah wafat, meninggal dunia, dan diberikan penghormatan yang begitu tinggi oleh pihak kerajaan Turki disebabkan ketinggian ilmu dan dihormati dia di dalam masyarakat, bukan sahaja di negara dia tetapi masyarakat dunia. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah tidak mencabut ilmu itu secara, menghapuskan ilmu itu secara sekaligus daripada hamba-hambanya. Allah tidak menghapus, menghilang, mencabutkan ilmu dengan secara sekaligus daripada dada-dada manusia. Bukan makna cabut macam mana kita cabut kerih daripada sarung, alim tiba-tiba jadi jahil, tidak. Tapi walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah mencabut, menghilangkan ilmu itu dengan mematikan para alim ulama yang ada di kalangan kita. Bila mati alim ulama, mereka bawa pergi sekali dengan ilmu-ilmu mereka. Hak mana hak kita dan ambil, yang mereka dan karang tinggal ada lah. Tapi kadang-kadang ada yang kita faham, ada yang kita tak faham, ada yang kita mengaji, ada yang kita tak mengaji. Sebab itulah sementara masih ada tutup guru, alim-alim ulama yang ada di kalangan kita mengaji, ambil manfaat ilmu sebanyak mungkin daripada mereka sebelum mereka mati. Karena bila mereka mati, maka mereka akan bawa sekali dengan ilmu-ilmunya. Lalu kata Nabi, hatta idza lam yabqa aliman, akan sampai satu ketika kita melihat suasana kita tidak ada lagi orang-orang alim yang tinggal. Hak betul-betul alim ni tak ada dah, tuk-tuk guru macam zaman tu tak ada dah. Hak mengaji 30-40 tahun di Mekah, balik main mengajar kita, buka pondok dan sebagainya. Sebelum pergi ke Mekah tu pun 10-15 tahun dah mengaji di pondok, tak ada dah tuan-tuan ni. Ada pun hak ustaz, hak lekeh-lekeh, hak cerdong-cerdong macam kita ni, cerdong hak tak boleh lah, boleh sikit-sikit tapi tak macam dulu. Sebab kita mengaji tak macam depa. Sebab tu jangan duk kata lebih kurang pada tok-tok guru alim ulama dulu mengaji di pondok di Kedah di Malaysia ni berapa belas tahun, berapa puluh tahun. Pi pula ke Mekah 30-40 tahun baru balik tu tua dah. Pi masa muda remaja lagi alimnya. Buka pondok mengajar. Tiba-tiba hari ni kita mengaji boleh sijil sikit, kita kata depa ni tak betul, tak boleh pakai dan sebagainya. Siapa kita? Ilmu kita ni hujung kuku depa pun tak ada. Lalu kata Nabi, Allah cabut, Allah tarik ilmu dengan dimatikan alim ulama. Bila mati depa bawa ilmu, sampai satu ketika akan berlaku dalam masyarakat tak ada dah orang alim yang boleh dirujuk bila timbul masalah, kemuskilan dan sebagainya. Maka bila sampai ketika itu, ittakhadhanna suru'usan juhala. Manusia perlu kepada pemimpin, kepada orang yang memandu. Maka lantiklah pemimpin, ketua di kalangan orang-orang yang jahil, yang tak erti agama. Maka lantik jadi ketua, pakar rajuk dan sebagainya. Akhirnya fasu'ilu, bila timbul masalah, bila timbul kemuskilan, kita bawa soalan pitanya ke dia. Dia tak jawab pun, dia kata sakit, dia kata aku tak erti pula. Jawab juga. Jawab dalam keadaan jahil. Fadallu, sesat, wa adallu, dan dia juga telah menyesatkan orang lain. Ini Nabi sebut 1400 tahun dulu. Hari ini pun kita boleh tengok suasana ni, dan ke depan nanti lagi akan lebih dahsyat daripada apa yang sedang kita hadapi pada hari ini. Sebab itulah tuan-tuan, Nabi SAW sebut kepada kita, maaf, ni kata-kata bukan hadis. Kata-kata Sulaiman
rahimahullahu ta'ala, dia kata apa? La yazalun nasu bi khairin ma baqiya al-awwalu hatta yata'allama al-akhir fa idza halaka al-awwalu qabla an yata'allama al-akhir halakan nasu. Dia kata manusia sentiasa dalam kebaikan selama mana masih kekal generasi pertama sehingga yang kemudian dapat mempelajarinya. Kita ni berada dalam kebaikan selama mana masih ada orang tua-tua kita, alim ulama kita, dan kita sempat ambil ilmu daripada dia. Kita sempat mengaji dengan dia, dia sempat turun ilmu kat kita. Kita masih lagi dalam kebaikan. Kalau masih ada di kalangan kita alim ulama, tuk-tuk guru yang berkhidmat menyampaikan ilmu, dan kita pula sempat mengambil ilmu dan dia sempat menurunkan ilmu kepada kita, makna kita masih lagi dalam kebaikan. Alhamdulillah, suasana tu masih ada, walaupun hujung-hujung tapi masih ada. Kemudian dia kata fa idza halakal awwal, jika sekiranya binasa generasi pertama, habis pupus, maknanya mati habis dah. Generasi-generasi awal yang mana yang alim, yang mengaji lama ni habis, sebelum dipelajari oleh generasi seterusnya, dan generasi selepasnya tak sempat nak ambil ilmu daripada dia. Kita tak sempat nak ambil, mungkin kita sempat ambil daripada generasi sebelum. Mari generasi yang akan datang, dia tak ada nak ambil daripada kita dah ilmu yang bermanfaat dan sebagainya. Maka binasalah manusia pada ketika itu. Selama mana kita boleh ambil lagi ilmu mewarisi daripada generasi-generasi dulu, kita berada di atas dalam kebaikan. Tapi bila mari satu tahap generasi yang kemudian tak sempat dah nak ambil manfaat ilmu daripada generasi yang ada ni, bila mati generasi yang ada ni, maka pada ketika itu manusia berada di dalam kebinasaan. Pakat jahil habis lah, pakat tak mengaji. Kita mengaji Quran, boleh mengaji Quran pasal apa? Pasal kita duk mengaji daripada tok dek kita, tok wan kita, generasi-generasi dulu, kita dah ambil ilmu Quran sebagai contoh. Kita dah duk talaki musyafahah, mengaji, duk baca depan dia betul Quran kita. Kan? Kita dah ada ilmu, kita buat turun, maka kita dalam kebaikan lagi. Tapi kalau mari generasi akan datang tak mau mengaji dah, ada orang boleh baca Quran, mereka tak pergi mengaji, akhirnya apa jadi? Mati generasi itu, mereka tak boleh baca Quran kerana mereka tak mengambil ilmu Quran daripada generasi yang ada. Mati generasi yang ada, maka Quran pun tak boleh baca. Pada ketika itu berada dalam kecelakaan lah. Begitu juga ilmu-ilmu yang lain pun. Batu sementara ada alim ulama, tuk-tuk guru, mari ngaji tuan-tuan. Kita tak mau sebagaimana yang Nabi sebut dalam hadis yang kita baca tadi. Nabi kata akan sampai satu ketika, satu zaman yang mana kata Nabi SAW, la yabqa minal islami illa ismu, tidak tinggal daripada Islam melainkan nama Islam, binti kebenaran Islam, agama atas kebenaran Islam, tapi Islamnya hanya kadar nama sahaja, hanya atas kadar nama je, tapi cara hidup langsung tak tunjuk kata dia Muslim. Semayang pun tak, puasa pun tak, Jumaat pun tak main. Nak kata tak boleh main Jumaat, banyak minggu dah kerajaan bagi kebenaran main solat Jumaat, tapi tak main juga, tak ada uzur apa kan? Pakaian tak tutup aurat, makan yang haram, berzina dan sebagainya. Islam tak, Islam, tapi tidak tinggal Islam itu dari segi amalannya, melainkan Islam tadi hanya pada kenalan nama aja. Kan sampai nama itu Nabi abah kat kita 1400 tahun dulu, dan zaman tu kita tengok masa kita pun ada berlaku. Wala yabqa minal Qur'ani illa rasmu, dan tidak tinggal daripada Quran melainkan kadar tulisan saja. Mushaf dicetak, ditulis, tapi orang tak boleh baca. Orang selak Quran daripada belakang mai ke depan, dia selak daripada depan, daripada kiri mai ke kanan. Dia macam tikus tengok besi, tak boleh buat apa. Dia buka-buka Quran tu pula, nak bunyi tak boleh. Pasal apa? Pasal tak baca, pasal tak mengaji, dan pasal tak usaha bagi boleh. Sedangkan Quran ni kalau kita pulun bagi boleh, Allah bagi kat kita tak susah. Pasal Allah jamin di antara kemukjizatan Quran, Allah permudahkan Quran untuk dibaca.
Sebab itulah generasi anak-anak kita ni bagi turun ilmu Quran ni. Kalau kita boleh ajak, tak boleh ajak pergi mengaji dengan ustaz-ustaz boleh mengajak ni. Jangan mati generasi ni kita tak ada ambil Quran, mari generasi akan datang Quran pun tak boleh baca dah. Tapi suasana ni akan berlaku, kata Nabi SAW. Sebab apa? Sebab manusia tak ambil berat dengan ilmu. Kita sibuk dengan benda lain. Lalu Nabi kata masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Masjid masya-Allah dibina tersergam indah, melibatkan kos jutaan ringgit dan sebagainya. Tapi kehadiran jemaah yang mari ke masjid tadi ni amat-amat menduka citakan. Ini kita tengok Ramadan ni macam mana. Harap-harap kita ada kesedaran dan keinsafan. Sebelum ni kita boleh duk main tarawih semayang, boleh duk more buka puasa apa semua. Tahun lepas seorang pun tak boleh main masjid. Tarawih pun tak boleh buat. Kita rasa dah bagaimana sunyi sepinya rumah Allah, bagaimana tak seronoknya semayang tarawih di rumah, bagaimana. Tahun ni Allah beri peluang, insya-Allah Allah buka kembali rumah-rumah dia untuk kita hadir, datang, mari solat tarawih dan sebagainya, hidupkan rumah Allah lebih-lebih lagi pada Ramadan yang akan datang. Marilah tuan-tuan, mana kita mengimarahkan rumah Allah, masjid kita ni. Ambil ilmu daripada alim ulama. Jangan tunggu sampai mereka mati barulah kita ni nak mengaji, barulah kita ni nak cari ilmu. Jangan. Sebab itulah disebut kepada kita asar, dan juga ada beberapa asar yang mengatakan bahawa di antaranya mautul alim sulmatun fil islami la yasudduha syai'un makhtalafa al-lailu wan nahari. Matinya seorang alim adalah seperti patahnya mercu tanda Islam yang tidak dapat ditampungnya sesuatu walaupun bersilih ganti malam dan siang. Matinya orang alim ibarat patahnya mercu tanda Islam, simbol Islam. Maknanya mereka ni orang alim, mercu tanda dalam agama kita. Bila mati mereka ni hilang, satu lepas satu, satu lepas satu, satu. Nak menghasilkan orang alim ni bukan sah. Tu guru kita baca biografi kehidupan dia tu, pondok 15-20 tahun, mengaji di Mekah 15-20 tahun, ada yang sampai 30 tahun. Balik umur 40-50 dah baru mengajar, buka pondok dan sebagainya, tuan-tuan. Kalau mati pemimpin tak ada masalah. Mati wakil rakyat, tunggu 60 hari, dalam masa 60 hari buat pilihan raya, lantik lain senang. Siapa orang lain boleh ganti pula, tak ada masalah, cepat. Tapi nak ganti satu orang alim, mana mungkin. Sebab itulah kita, kalau orang yang menghargai ilmu, dia akan menghargai alim ulama yang ada di sisi kita pada hari ini. Tuan-tuan hadirin muslimin yang dikasihi sekalian, maka hadis ni Nabi memberi peringatan kepada kita. Kita akan melihat satu zaman di mana manusia sudah tidak ada lagi orang-orang alim yang dapat memandu mereka kepada agama, kepada jalan yang betul. Sehingga kan pada ketika itu mereka teraba-raba kehidupan mereka tadi ini, sehingga kan mereka melantik di kalangan mereka orang-orang jahil untuk menjadi ketua mereka. Maka berlakulah kecelaruan yang begitu dahsyat dalam kehidupan masyarakat tadi. Jadi tuan-tuan, marilah sama-sama kita peruntukkan masa hadir ke majlis-majlis ilmu di masjid, di surau, dan mungkin kelas-kelas pengajian yang dibuat pada waktu pagi, duha dan sebagainya. Kita duduk di Al-Ustaz ni rata, masjid rata tempat buat pengajian. Mau dengan tak mau saja. Kan? Dia dengan ilmu ni, jangan tunggu masa lapang baru nak mengaji, tapi lapangkan masa untuk mengaji. Kalau kita tunggu masa lapang baru nak pergi mengaji, bila lapangnya kitanya? Tekoh lapang, orang ajak pergi minum sana, minum sini, nak cucu balik main. Jadi sibuk. Jadi kita tak ada masa lapang. Jadi lapangkan ilmu, lapangkan masa untuk ilmu. Makna masa lapang kita tu, kita lapangkan masa kita untuk kita mengaji ilmu. Dalam jadual kita tu, tiap-tiap hari ada kelas pengajian yang kita ikut. Secara berdepannya, secara online-nya hari ini, lebih-lebih lagi dunia hari ini orang cukup mudah. Kita dapat mengaut ilmu sebanyak mungkin kalau kita mahu. Tapi kena mari juga mengaji online, mengaji, tapi hak dalam majlis macam ni mengaji mari.
kerana keberkatannya ada di sini bila kita berdepan melihat wajah guru, bertalaki bersama-sama dengan guru. Di samping itu kita mengaji secara live, secara online dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan dengan sedikit peringatan pada petang ini dapat memberi manfaat kepada kita bersama tuan-tuan. Marilah kita jadikan diri kita, anak-anak kita dan cucu kita ni generasi yang berilmu. Lebih-lebih lagi Quran, ibadat kita bagi selesai. Supaya kita hidup dan kita beribadat ni dalam keadaan berilmu, alim, bukan dalam keadaan jahil. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi manfaat kepada kita bersama, apa yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala dan apa yang tidak baik daripada kelemahan dan kekurangan diri saya sendiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min 'amalin la yurfa' wa min du'a'in la yusma'. Na'udzu bika min ha'ula'il arba'. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.